Okey, saya Nur Afifah, berasal pada Kulim, Kedah. Saya ada 2 orang anak, seorang lelaki dan seorang perempuan lah, berusia 30 tahun. Anak saya kerap demam, batuk, sesema dengan kahak. Dia orang selalu berjangkit daripada kawan-kawan dekat atas sekolah, yang tu yang menyebabkan dia orang kerap sakit lah. Tapi anak saya susah makan ubat. Macam kalau sejak dia pakai Normocough ni, anak saya batuk dia cepat hilang. Lepas tu kahak ataupun gelema yang ada selama ni, dia orang senang keluarkan, muntah. Lepas tu kalau dia orang batuk pun dah berkurang kahak. Sebab anak saya memang susah makan ubat, walaupun pergi klinik banyak kali pun susah jugalah makan ubat. Saya pakai Normocough ni paling lama pun 3 hari saja. Hari yang kedua tu dah nampak efek dia. Selalu saya pakai waktu malam sebab mudah untuk pakai ketika tidur, dia orang tak buang. Jadi dia senanglah apply dekat anak. Dalam masa 2 hari ke atas tu dah boleh nampak kesan dia. Boleh saja sebab benda ni senang apply, dia pakai pun barang organik, tak berbahaya. Lagipun dia tak memberi efek pada kulit lah.